Hari ini Malaysia Kini melaporkan Ketua Pesuruhjaya SPRM Azam Baki mengatakan bahawa tidak ada sebarang kesalahan undang-undang berhubung pemberian kontrak secara rundingan terus kepada suami Hanayu. Saudara dan saudari, inilah Ketua Pesuruhjaya SPRM yang Malaysia ada sekarang ni, di mana belum ada sebarang siasatan dia terus tampil untuk mencuci nama orang politik tertentu. Dalam kenyataan itu dengan jelas, Azam Baki mengatakan bahawa dia tidak mengetahui lanjut berkenaan dengan kes itu, tetapi dia tahu bahawa tidak ada kesalahan. Macam mana tu? Tidak ada siasatan, dia tahu tidak ada kesalahan. Saudara, untuk makluman baru-baru ini, suami kepada Hanayu yang merupakan pemilik bersama Asian Mobility Technology Sdn Bhd telah dianugerahkan 2 projek secara rundingan terus oleh Kerajaan Negeri Selangor. Persoalannya, bagaimanakah jawatan kuasa pemilihan kontraktor ini membuat keputusan? Adakah mereka lebih awal mengetahui bahawa syarikat tersebut dimiliki oleh suami Hanayu yang merupakan seorang menteri belia dan sukan, menteri dalam kerajaan hari ini, ataupun mereka tidak mengetahui perkara tersebut? Jika keputusan pemilihan kontraktor dibuat dengan mengetahui bahawa ia adalah syarikat kepada suami Hanayu, maka ia adalah amalan kronisme dan nepotisme. Sebab itu rakyat mengharapkan SPRM menyiasat. Tidak mungkin 2 projek dianugerahkan secara rundingan terus tetapi jawatan kuasa pemilihan kontraktor tidak tahu pemilik syarikat itu merupakan suami kepada Hanayu. Ini sangat mustahil dan ternyata menipu. Adakah ini agenda reformasi yang Anwar Ibrahim laungkan, iaitu perubahan dengan memberi projek kepada ahli keluarga Madani?